Saya suka minum air Sacha Ichi, air kopi Sacha Ichi, sebab dia boleh menurunkan kadar gula dalam darah. Dia juga boleh mengurangkan kolesterol. Dia juga boleh mengawal jantung. Dan juga dia memberi tenaga dalaman. No. Nampak? Dia ada vitamin A, vitamin E. Dia ada omega 3, 6, 9. Inilah dinamakan kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, rasa pun sedap you all. Kopi Sacha Ichi.